Terowong masa mengambil kenangan. Twenty minutes later. Cari kat mana? Yang apa? Binatang. Ni? Pandai kakak. Nampak? Ni. Dengan ni. Ini yang betina yang kebanyakan bekerja, yang jantan sikit malas. Yang besar-besar ni jantan. I see. Banyak yang bee. No, the queen bee is the one that lays egg on saja. Ha, ya. Ini yang betul. Ini betul lah. Inilah madu yang kakak makan tu. Sedap lah. Tapi dia dekat luar-luar ni tak sengat orang Yang itu kelulut. Kelulut. Oh, kelulut tak sengat orang. Dia boleh tembus kat sana. Aniza. Oh, bye-bye. Kena hitam tu. Mana? Hitam itu. Do you smell it? That smell. What kind of smelly smell? The smelly smell that smell. Smell it, boy. Sit down. Come, come, let's go. Sejuk dia. Woo! See your hair? Look. Tajam sangat, bukan ya? Tajam sangat, nampak tu? Banyak bunyi, banyak bunyi tu. Merah-merah. Ya. Bye-bye, bye-bye.
Okay, adik, come. Here you go. Come, come. Later that same evening. Go try, Eliza. Okay, harder, harder, push harder. Harder. Push harder. Harder. Push harder. Eliza. Okay, abah pinjam. Boleh. Abah try, ya. Tak boleh. Go, Adina, go. Put your foot properly, okay? Cactus, okay? Open up your cactus. Okay, go take another one, special one, inside the plastic bag. Okay.